Okey, Nabil masih lagi bersama Yes, terima kasih. Masih lagi setia menyaksikan rancangan khas. Kali ini kita menghormati kehilangan pesawat MH370 dan bersama dengan kita adalah Ustaz Hafiz Hamidun. Dia tak suka saya panggil dia Ustaz. Kenapa tak suka panggil Ustaz? Tak tahu, dia ada kriteria seorang Ustaz. InsyaAllah. Alhamdulillah. Dan dia merupakan salah seorang selebriti yang terawal yang telah tweet tentang pada pukul 7 pagi pakai 7 pagi. Kemudian masa tu baru hashtag je. Baru hashtag je macam tak confirm lagi. Tak confirm lagi apa Lepas sebenarnya. tu yang betul-betul saya officially saya retweet ialah saya retweet dari bernama punya retweet. Okey, lepas tu baru dia start ni lah. Basically kalau saya tweet dan saya akan share dalam Facebook. Lepas tu kat situ tengok macam alamak okey dia dah viral and then banyak cerita yang itulah. Macam-macam spekulasi dah keluar. So untuk Hafiz sendiri bila tercetusnya berita ni, so apa yang bermain di fikiran Hafiz? Pagi tu, hari Sabtu pagi tu saya ke airport juga. Masa tu nak ke Kelantan, ke Kota Baru. Jadi kita tahu memang tugas kita pun antara mode perjalanan kita memang kena terbang lah. Jadi memang saya pun kita terasa bukan sebab takut atau apa. Saya tak ada pun ahli keluarga atau kawan-kawan yang terlibat. Tetapi saya kata kita juga ialah orang yang mungkin terdedah dengan risiko macam ni. Tapi saya rasa benda yang pertama sekali ialah seolah-olah macam kita tak ada kehilangan punca. Kita kehilangan punca. Apa yang jadi ni kan? Apa penyebabnya? Jadi bila kita beranggapan bahawa kita sangat dekat dengan perkara tu, jadi kita cuba buat sedaya upaya untuk tenangkan hati kita, untuk tenangkan hati orang lain, untuk bagi orang tahu apa yang berlaku dalam jiwa kita kan. Dan macam tadi I sempat sembang dengan Hafiz. The first 2 days tu kita banyak rasa macam rasa masih lagi dalam teka-teki lah. Adakah ini, adakah itu, betul tak itu, betul tak ini. Tapi selepas masuk hari ketiga dan hari keempat dan hari ini, orang mula take one step back and then macam visual balik, okay, what's going on actually, you know. Banyak teori, banyak cerita, banyak kemungkinan dan itu ini. Jadi orang mula berfikir, orang mula saya tengok, saya percaya mungkin 90% daripada yang menonton kita di rakyat Malaysia ke, 2 hari yang pertama tu setiap masa nak buka TV, nak tahu update di mana dan tanya orang, jumpa orang, itulah perbualan dia. Saya pergi jalan ke mana-mana pun ada pekerja binaan, bukan warga negara kita, warga negara asing pun cakap benda yang sama. Itu tak cakap. The talk of the town, the world even. Yes, I was in Singapore and even orang Singapura pun rasa impact yang sama. Tak ada pun orang Singapura dalam pesawat tu. Tapi mereka juga apa cerita, apa nak tahu pasal benda ni puzzle tau. Dia macam-macam dah jumpa yang ni pula tapi tak ada yang ni pula. Dan dapat perhatian dari seluruh dunia. Actually pada saya kita kena bersyukur juga sebab kita ada social media. Ada orang kata ya betul, don't rely on social media because social media mungkin akan bagi banyak perception atau apa-apa. Tapi sebenarnya social media makes people alert of whatever happen kan. Tapi cuma yang kurang prihatin tu je yang kadang-kadang akan buat social media ni jadi satu benda yang disalahgunakan atau dibuat bahan gurauan. Masa tak tahu, tapi bila dah tahu akhirnya menginsaf sendiri, kan, malu sendiri ataupun menyusahkan orang lain kan. So saya harap janganlah jadi macam tu. Sebab ini benda yang lebih serius kan. Harap itu jadi pengajaran yang besar untuk Sipuran dan Sipolan lah. Alright, okey, kita nak rehat sekejap tapi sebelum kita rehat kita nak tengok komen dari reaksi daripada Dato' Aznil Haji Nawawi. Silakan. Indah, lepas maghrib tadi kita ada beramai-ramai buat solat hajat di Masjid Asy-Syakirin KLCC. Jom kita saksikan sedikit sedutan apa yang berlaku di sana. Silakan. Jadi untuk makluman muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, jadi insya-Allah pada malam ni kita mengadakan majlis solat sunat hajat yang khusus untuk pesawat MH370. Allahu Akbar. Astaghfirullahalazim. Istajibillahumma du'aana ya Allah. Dan apa pandangan, sokongan ataupun kata-kata semangat kepada keluarga mangsa yang terlibat dalam kehilangan pesawat MH370? Memang kita harus tabahkan hati dan saya begitu
terharu dengan kejadian. Jadi saya harap semua panjatkan doa, insya-Allah. Apa yang Lisa boleh katakan kepada penumpang, keluarga rapat, kepada mereka yang menaiki MH370 bersama dengan kawan rapat mereka, my thoughts and prayers are always with you. Saya mengambil kesempatan ini khususnya kepada ahli keluarga MH370. Jangan sekali-sekala kita memutuskan doa kita kerana Allah sentiasa mendengar apa yang kita hajatkan, dan apa yang mendorong kami semua adalah yang wajib. Dan ini adalah perkara yang seharusnya dan sewajarnya silaturahminya. Alright, beautiful. Dia Okay, talking about ni kan, Asma Hajat, zikir dan juga sebagainya. Mungkin sedikit tentang hashtag Pray for MH370. Memang banyak kalau kita tengok sendiri kat hashtag dekat Twitter tu memang banyak, walaupun di Facebook atau Instagram sendiri. Dan mungkin ada setengah pihak yang ambil, macam mana cakap, sekadar hashtag saja tanpa betul-betul mendalami apa itu Pray for MH ataupun doa untuk. Dan saya nak tanya Abang Hafiz sendiri tentang the power of doa. Okey, bila kita cakap pasal the power of doa, kelebihan doa, kekuasaan doa, the power of doa is in the doa itself. Kalau kita doakan benda yang baik-baik, so benda yang baiklah akan kita dapat. Kalau kita minta benda yang betul, benda yang sempurna, benda yang kita betul-betul mengharap pada Allah, insya-Allah Allah akan bagi. Atau in all religions pun, semua agama ada konsep doa dia, ada konsep permintaan dia. Jadi kenapa kena doa tu yang lebih penting kan? Ada orang kata macam kalau kita tak berusaha, doa saja pun tak guna. Betul. Kalau kita berdoa saja, kalau kita berusaha saja tapi tak berdoa pun, hubungan kita dengan Tuhan dah tak ada dekat situ kan. Maksudnya tak lengkap, tak complete that square. Dan apa saranan you sendiri kepada orang luar sana untuk orang kata terus berdoa, keep praying, apa you nak cakapkan lagi tentang tu? Saya bagi contoh. Kalau dalam orang Islam, Nabi Yunus ada satu kisah Nabi Yunus kena telan dengan ikan paus. Misteri kan, macam mana? Tapi itulah yang tercatat dalam kisah sejarah Islam. Tapi Nabi Yunus pun terus berdoa tak berhenti. Senjata paling mujarab lah. Doa itu adalah senjata Muslim. Orang mukmin. Orang mukmin tu maksudnya orang yang beriman. Kalau dia beriman, maksudnya dia buat 5 perkara tu. Dia beriman pada dalam rukun iman Allah, kepada Nabi. Jadi kalau kita kata kita ni orang Islam, untuk orang Islam, you kena berdoa. Kalau bukan agama lain pun, mereka ada cara mereka untuk sampaikan hajat mereka kepada Tuhan mereka. Right. Dan sendiri Nabil, last kali daripada you tadi. Sebenarnya saya lebih nak berkongsi tentang benda-benda yang kita baca dekat Facebook ni. Kadang-kadang diorang buat benda-benda yang seperti yang kita katakan awal-awal tadi, cerita-cerita yang diorang tak tahu kesahihan dia macam mana. Diorang post benda tu tanpa memikirkan perasaan ahli-ahli keluarga. You know, anak-anak kapal yang berada dalam kapal yang kita tak tahu ke mana, apa yang dah jadi. So benda-benda macam ni bila nak tak nak, diorang akan baca tau. Sebab diorang pun nak tahu info. Diorang pun akan keep on reading, keep on updating themselves. So bila diorang baca kadang-kadang ada so benda-benda yang terperanjat ni yang kita tak nak berlaku. So make mungkin sure diorang tak berada di tempat mereka kan, so diorang tak tahu apa nak. Jadi cepat. Yang pertama macam nak. Dan kadang-kadang dia tahu kalau dia sebarkan dekat Facebook mungkin orang akan marah dia. Sekarang private message dekat WeChat. Betul. Dia nak sebenarnya benda ni kena Hafiz mungkin Hafiz juga ada mungkin boleh berkongsi dengan kita orang, mungkin ada zikir-zikir yang untuk menenangkan hati kita dalam keadaan-keadaan yang macam ni. Yang terbaiklah apa yang boleh diamalkan. Zikir kalau zikir macam dia begini, ada satu zikir yang bagus juga. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, dengan nama Allah kita serahkan, kita berserah. Okey, la haula wala, tiada kekuatan, la haula wala quwata, la haula wala tiada daya, dan la haula wala quwata illa billah, dan juga kekuatan melainkan Allah. Jadi kita kena tahu bila kita sebut la haula wala tu benda yang bagus. Betul. Hafiz, terima kasih banyak sudi berkongsi dengan kami hari ini, dan kita nak ucapkan terima kasih kepada semua yang dah menyaksikan kita daripada awal hingga akhir. Dan saya ingin juga mohon maaf kalau ada sebarang salah nasihat daripada saya dan Nabil pada malam ni, sebab kami cukup berdebas hanya untuk mengeluarkan pendapat ataupun kenalikan rancangan pada malam ni. Dan daripada Hafiz sendiri, kata-kata akhir mungkin.
insya-Allah apa yang lebih penting kalau kita percaya bahawa ini ialah ketentuan daripada Allah SWT, kita kena terima dengan redha. Percayalah sesungguhnya sekiranya kita mengucapkan selamat tinggal, orang yang kita tinggalkan tu sebenarnya akan lebih rasa sedih ya. Jadi kita jangan jadikan ini merupakan mungkin harapan, dan juga kita kena tinggalkan sesuatu itu dengan doa, dengan benda yang baik-baik. Cakap pasal doa, mungkin doa yang akan diiringi oleh. Ada doa yang dengan doa. Saya dah tulislah teks dalam phone ya. Okey, sama-sama kita mungkin boleh aminkan. Bismillahirrahmanirrahim. Sekali dengan penonton. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Ya Allah, tidak ada kemudahan kecuali Engkau permudahkan. Ini doa Nabi. Wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla, dan Engkau menjadikan kesulitan jika Engkau kehendaki pasti akan dipermudahkan. Ini doa Nabi ketika mengalami kesusahan. Di atas ujian ini kami menadah tangan kepadamu ya Allah. Berikanlah petunjuk di atas ujian yang berlaku. Berikanlah kekuatan kepada semua sanak saudara yang terlibat. Berikanlah ketabahan kepada semua yang berusaha. Berikanlah kelapangan dada kepada semua yang berdoa. Ya Allah, Tuhan kami, sekiranya rahmat-Mu berada di langit, Engkau turunkanlah kepada kami. Sekiranya rahmat-Mu berada di lautan, Engkau timbulkanlah untuk kami. Sekiranya rahmat-Mu berada di daratan, Engkau tunjukkanlah yang terbaik buat kami. Sesungguhnya kami lemah untuk menanggung ujian ini. La haula wala quwata illa billahil alil azim. Tiada daya dan tiada kekuatan kecuali dengan pertolongan Allah yang Maha Besar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Dari surah Al-Kahfi ayat ke-10. Wahai Tuhan kami, berikanlah rahmat kepada kami dari sisimu dan sempurnakanlah bagi kami petunjuk yang lurus dalam urusan ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban. Amin ya rabbal alamin. Kita gabungkan tadi doa Nabi bila Nabi kesusahan, itu doa Nabi. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Alright. Okey, terima kasih Hafiz. Terima kasih kepada anda semua. Assalamualaikum, kita jumpa lagi. Selamat malam.